Selamat datang ke rancangan Luaskan Jangkauanmu dan pada episod pada minggu ini kita akan ikuti wawancara eksklusif dan kenal dengan lebih mendalam siapakah Opas Bakery dan apakah perkhidmatan yang mereka sediakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anda bersama saya Muhammad Fadail bin Muhammad Hakim sebagai penolong pengarah bahagian pengurusan halal Jabatan Agama Islam Negeri Johor. Pada hari ini anda bersama kami di segmen Luaskan Jangkauanmu. Bersama kita pada hari ini, tetamu sebagai panel kita pada hari ini iaitu Ustaz Haji Muhammad Suhadi bin Masran iaitu ketua unit bagi pemantauan dan juga Kuasaan di bahagian pengurusan halal Jabatan Agama Islam Negeri Johor. Apa khabar Ustaz? Alhamdulillah, sihat. Jadi tuan-tuan dirahmati Allah Subhanahu taala. Jadi bersama kita juga panel yang kedua iaitu Puan Ariyati binti Hashim selaku pemilik syarikat Lakuda Foods Sinar Berhad yang bertapak di Senai Johor. Beliau merupakan juga salah seorang daripada usahawan SME Bank. Apa khabar puan? Assalamualaikum. Baik, alhamdulillah. Baik, tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah Subhanahu Wa Ta'ala, tanpa kita melengahkan masa, jadi kita ke soalan yang pertama yang kita akan ajukan kepada pemilik syarikat Lakuda Foods Sinan Berhad iaitu Puan Ariyati binti Hashim. Puan, saya nak tanya, bolehkah Puan kongsikan kepada kami secara ringkas latar belakang syarikat Puan dan jenis apakah perkhidmatan yang Puan lakukan pada hari ini? InsyaAllah. Ya, terima kasih atas soalan tersebut. Ah La Kudafood ah sebenarnya berhad merupakan syarikat pembuatan makanan halal tempatan yang ditubuhkan pada tahun 2018. Kami beroperasi dengan jenama Opas yang ah, memfokuskan pada ah, produk bakery sedia dimakan, ah, ready to eat seperti roti, kek dan pastry. Sejak awal penubuhan, kami menekankan kebersihan, kehalalan dan kualiti rasa sebagai teras utama operasi kami. Kami uh, kini produk OPA boleh didapati di pelbagai sisi minyak, kedai runcit dan pasar mini serta platform jualan dalam talian. Selain mengeluarkan produk bakery, kami juga menyediakan perkhidmatan penghantaran in-house delivery bagi memastikan setiap produk kami sampai kepada pelanggan dalam keadaan segar dan selamat. Jadi Puan, uh, yang saya tahu inilah eh, apa yang saya faham tentang uh, latar belakang uh, sejak daripada 2018 lagi. Puan dah berkecimpung dengan produk-produk uh, yang berjeniskan dengan roti-roti lah uh, sebagai contoh yang ada di depan kita ni tapak kuda kan tapak kuda ni masya Allah banyak sekali dekat dekat luar sana orang kata kek-kek yang tumbuh macam cendawan lah dia punya flavor sana sini kan flavor red velvet ada matcha ada coklat ada lepas tu ada tiramisu pula depan kita ni ada coklat tiramisu nampak menyelerakan lah jadi uh, yelah kita pun kita pun uh, nak cari juga Pihak-pihak okay. dekat luar sana masyarakat kita ni nak cari juga Produk-produk uh, uh, Roti yang terutamanya yang produk yang tumbuh ni Macam cenawan ni iaitu yang viral-viral ni Seperti kek tapak kuda Yang nakkan ada pesenjilan halal Jadi uh, apa yang saya difahamkan dengan latar belakang ni Saya ucapkan tahniah kepada puan Yang telah menjadi seorang usahawan Yang mengusahakan uh, Supaya bukan sahaja untuk mengembangkan kewangan dan juga ekonomi dalam iktisad ataupun ekonomi Islam eh, tentang kewangan Islam tapi puan juga mementingkan syiar eh, dalam agama itu iaitu mengutamakan kefatuan halal tersebut Baik, uh, kita ke panel yang kedua iaitu Ustaz Haji Muhammad Suhadi bin Nasran Ustaz, saya nak tanya sikit lah eh, dalam bahagian pengurusan halal ni ada tak penerima aduan-aduan ataupun ada tak menerima daripada aduan-aduan daripada masyarakat berkaitan dengan halal ataupun apakah bentuk-bentuk atau kategori aduan yang pernah pihak bahagian pengurusan halal dapat uh, boleh tak bagikan penerangan sikit Ustaz Fadal Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrabbilalamin Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amabad Terima kasih kepada uh, Ustaz uh, Fudail ya, di atas uh, soalan tersebut. Uh, kami kini uh, sekarang berada di uh, Lakuda ah ataupun opas uh, bakery eh, di Senai dan di mana soalan daripada tuan uh, Fudail tadi uh, berkaitan dengan aduan di bahagian pengurusan halal dan untuk malaman uh, yang pendengar sekalian ya eh, uh, kami di bahagian halal ni ada tiga unit iaitu unit unit uh, penyelidikan unit pematuhan dan juga unit uh, penguasaan dan pemantauan jadi uh, semua bentuk aduan yang kami terima di bahagian pengurusan halal akan di salurkan ke unit penguatkuasaan dan pemantauan untuk memastikan aduan-aduan uh, itu dapat dipantau dan dapat diselesaikan. Jadi unit ini unit inilah yang memastikan setiap aduan eh, uh, yang uh, diterima dia bermasalah ini dapat diselesaikan dengan keadaan yang segera. Dan untuk makluman tuan-tuan uh, dan puan uh, kita di bahagian halal ini uh, kami ada tempoh untuk memastikan aduan-aduan ini dapat diselesaikan ada tempoh-tempoh tertentu namun ia bergantung kepada aduan yang berkaitan terutamanya sekiranya aduan tersebut kami tidak dapat akses terutama bagi seperti alamat yang tidak lengkap di aduan tersebut maka kami akan mengambil masa yang agak lama sedikit tapi kami akan pastikan aduan tersebut dapat diselesaikan sebab kami kadang-kadang kena melihat dari sudut Uh, waktu operasi, kadang-kadang uh, dia tak beroperasi pada waktu uh, pagi tak beroperasi pada waktu petang jadi mungkin beroperasi pada waktu malam, jadi kami kena set masa untuk kami membuat uh, siasatan untuk memastikan aduan itu dapat kami sampai ke tempat yang dimaksudkan ya. dan untuk makluman tuan-tuan dan perempuan juga lah, ya. uh, jadi selain daripada uh, bentuk aduan ataupun jenis yang kami dapat di bangsa halal ni, sama ada melalui uh, SISPA ataupun whatsapp ataupun email ataupun uh, surat termasuk borang uh, borang lima tak salah saya untuk uh, sampai ke bahagian pusat halal yang berkaitan dengan aduan halal jadi uh, kami di bahagian halal ni di unit pemantauan dan pengawasan akan mengklaskan yang pertama aduan uh, ke, uh, yang mana aduan itu uh, melibatkan premis yang memiliki sijil pengesahan halal Malaysia ataupun mudah ke, masa kita si halal lah dan yang kedua premis yang tidak mempunyai sijil halal itu kami kena kelaskan dulu mana-mana uh, premis yang mempunyai sijil halal maka kami akan melihat dalam uh, sistem MyE Halal untuk kami uh, melihat latar belakang uh, premis ataupun kilang terutama maklumat uh, syarikat maklumat kilang uh, produk Sijil termasuk juga pernahkah kami pantau di premis tersebut dan sekiranya premis yang diadu itu tidak mempunyai sijil halal maka kami akan terus ke lapangan dan kami akan akan membuat juga lah sedikit uh, research tentang latar belakang sebab kami tidak tahu. Uh, latar belakang uh, premis yang tidak ada maklumat uh, yang lengkap di my e-system ya. Jadi antara bentuk-bentuk aduan inilah untuk uh, saya kongsi dengan tuan-tuan dan -tuan -tuan puan ya sebagaimana soalan daripada ustaz tadi itu. Antara uh, aduan yang kami terima ialah yang pertama berkaitan dengan premis yang mana aduan itu tertumpu kepada uh, premis yang mempamerkan sijil halal tetapi sebenarnya premis itu tidak mempunyai sijil halal daripada uh, JAKIM. Jadi itu antara uh, kategori yang pertama yang paling banyak kami terima. Okay, yang kedua berkaitan dengan uh, aduan ini ialah uh, premis yang mempamerkan logo halal, yang mana uh, sijil halal atau logo itu daripada bahan mentah syarikat, bukan pemilik premis. Kemudian yang ketiga berkaitan dengan yang antara yang hot lah sekarang ini ialah berkaitan dengan uh, penyembelihan ayam. Nah, itu antara perkara yang saya nampak kebelakangan ini menjadi satu pertanyaan daripada masyarakat. Adakah uh, ayam itu sembelih dengan sempurna mengikut kemasyarak? Jadi itu yang kami ke tempat-tempat yang diadukan untuk memastikan uh, adakah ayam itu di Sembilis mengikut syarat semena sebagai sepanduan yang telah pun ditetapkan dan yang keempat antara aduan yang kami terima ialah kilang menggunakan logo halal tanpa kebenaran jadi itu antara aduan yang kami terima dan part ini kita akan nanti bincangkan dengan bahagian ataupun agensi berkaitan iaitu KPDN sebab kami di bahagian selanding kami terhad dengan kuasa-kuasa ataupun bidang kuasa yang tertentu dan juga yang keenam ialah kami dapati berkaitan aduan ini ialah tentang kebersihan. Saya, saya rasa kebersihan ini menjadi satu uh, topik yang menjadi perbualan di kalangan uh, customer ya. Apabila mereka apabila mereka ke satu premis makanan atau apa mereka akan, akan tengok suasana dia, kebersihan dia termasuk dia punya hidangan makanan adakah bersih. Termasuklah kami juga uh, mas, uh, masuk ke kilang terutama yang kilang yang membuat Uh, produk makanan untuk memastikan uh, produk itu bersih dan sekiranya uh, produk itu didapati cemar dengan apa-apa uh, yang kami rasa tidak sepatutnya berada di kawasan proses maka kami akan salurkan ke uh, Jabatan Kesihatan Johor melalui uh, bahagian keselamatan dan kualiti makanan ataupun BKKM di jabatan Uh, kesihatan negeri johor. Dan yang terakhir yang boleh saya kongsi ialah aduan berkaitan dengan ada juga premis menggunakan uh, menggantung ayat-ayat Quran sama ada di uh, apa nama tu uh, sign board, pelontohnya dia tulis uh, bismillahirrahmanirrahim tetapi premis itu tidak mempunyai sijil halal. Ataupun sama bukan sahaja di luar ataupun dia berada dalam premis contoh premis makanan dia menggantung ayat-ayat Quran ya ataupun apa-apalah selawat pun ada kalimah-kalimah Allah yang menjurus kepada apabila orang tengok saja dia yakin tempat itu halal walaupun dia tidak mempunyai sijil halal jadi itu sebenarnya kalau kita uh, refer pada uh, APD atau perihal dagangan kan, dia boleh jatuh kepada unsur-unsur uh, untuk meyakinkan orang awam bahawa tempat itu adalah ...ada halal. Sebenarnya... ...demi itu tidak mempunyai halal. Ya? Jadi antara hasil daripada pemantauan tadi... ...daripada aduan... ...kami buat siasatan... ...dan kami ke lapangan... ...maka kami di pihak uh, unit... ...pemantauan dan penguasaan... ...akan mengeluarkan beberapa notis. Iaitu notis yang pertama ialah... ...notis pemantauan dan penguasaan... ...sekiranya kami buat puas hati... ...bahawa tidak berlaku... Uh, ...ketidakakuran. Dan sekiranya ada berlaku... ...ketidakakuran yang, yang serius kami akan mengeluarkan notis iaitu notis penggantungan sementara ya dan kami akan mencadangkan kepada jabatan kuasa halal supaya premis itu digantung si halal dan yang ketiga notis penarikan balik sekiranya premis tersebut didapati melanggar ataupun terdapat di situ kuasa kuasa yang menjurus kepada ketidakakuran serius yang boleh menyebabkan sial halal mereka itu ditarik dan kali ini akan mencadangkan kepada pihak kuasa halal untuk mesyuaratkan dibutuhkan sebelum apa-apa tindakan yang selanjutnya kepada pihak yang diadu. Jadi itu antara aduan-aduan yang kami terima dan kami proses di peringkat bahagian Pusat Halal Jabatan agama islam Negeri Jeho. Terima kasih. Okay, kita pergi kepada panel kita yang pertama iaitu Puan uh, Ariati. Puan, saya nak tanya sikit lah. Puan dah melalui daripada 2018 sebelum dapat persenjalan halal dan sehinggalah kini dah dapat persenjalan halal. Saya tengok kalau kat dinding tadi tu ada dalam 4 sijil halal. Okey, dah banyaklah produk-produk yang dah dapat persenjalan halal kan? Alhamdulillah. Jadi, itu satu kembagaan kepada kita, umat Islam sendiri, orang bumi putera kita sendiri, dah ada persenjalan halal. Cuma, setiap daripada perjalanan itu mesti ada cabaran dia. Okay, mula daripada nak dapat sijil halal Mesti ada perjalanan dia Mesti ada cabaran tu Dan lepas daripada dapat sijil halal pun Ada juga dia punya cabaran Jadi soalan saya kepada Puan Sebagai pemilik syarikat Bagaimanakah syarikat Menangani isu kos Masa atau dokumentasi Dalam pematuhan halal Silakan Puan Terima kasih atas soalan Awak ah, kata umas yang memang ditanya-tanya uh, sebenarnya cabaran utama kami dalam uh, nak mematuhi uh, halal ni adalah daripada segi kefahaman untuk sistem tu sendiri pada awalnya, uh, bila kita tidak faham, banyak perkara yang kita tak dapat fahami dan tak dapat komplian jadi untuk permohonan pertama kami tu ditolak sebab uh, dokumen tidak lengkap kemudian uh, bila kita uh, menghadiri uh, pendekatan untuk memahami proses uh, macam mana sistem halal itu sendiri dan banyak mengikuti kursus-kursus dan banyak bertanya kepada jawatak agama sendiri bagi halal dan mereka membantu dari segi macam mana kita nak uh, menyusun ataupun menyediakan dokumen tu supaya ia boleh diterima Ha, jadi um, pada sebelum kita buat apa-apa perubahan dalam uh, syarikat, kita mesti memahami dulu, belajar dulu kemudian cuba, tidak malu bertanya hadir kursus dan sebagainya kemudian barulah kita cuba dan untuk mengurangkan kos sebenarnya kita kena buat benda ni sendiri supaya um, bila kita buat sendiri proses awal, daripada awal sehingga ke akhir, jadi apa-apa masalah ataupun apa-apa yang berlaku, kita boleh jawab dan kita boleh baiki dari semasa ke masa jadi tidak bergantung kepada pihak ketiga lah, jadi mm, kemudian daripada situ baru kita buat pelaburan, aa, selepas mendapat halal kita apa Kena buat pergab pelaburan untuk packaging dan aa, bila kita dah ada halal, mudah untuk kita dapatkan dana-dana juga untuk kita membaiki packaging kita. Cuma kita juga kena atasi aa, bila kita dah ada halal, kita kena juga mempromosikan. Kita kena marketing dekat luar yang kata kita dah ada halal dan kita dengan pembawa saya yang baru. Barulah. Uh, impact pada halal tu dapat uh, sampai kepada pengguna sebab masih ada orang yang bertanya yang kata kan uh, opah ni uh, syarikat apa um, ibu ke dia tanya jadi bila kita sendiri ber, bertemu dengan pelanggan dan uh, mereka lebih yakin dan uh, barulah orang um, kata impact pada halal tu jadi orang um, kata naik dengan banyaknya Alhamdulillah jadi masya Allah dia punya penerangan tu apa yang kita boleh dapat yang tuan-tuan dan puan-puan yang pertama sekali dalam untuk kita menjalani satu proses untuk mencapai kejayaan itu adalah dengan kefahaman. Nak dapatkan kefahaman ini mestilah melalui ilmu. Saya teringat kalamnya Sayyidina Ali karamullah wajah. Kata Sayyidina Ali, dia kata, فَمَنْ أَرَادَ الدُّنْيَا فَعَلَيْهِ بِالْعِلْمِ فَمَنْ أَرَادَ الْأَخِرَةِ فَعَلَيْهِ بِالْعِلْمِ Barang siapa yang nakkan dunia Maka dia kena ada ilmu Dan barang siapa yang nakkan akhirat Dia juga kena ada ilmu Maksudnya kata kalau nak dua-dua Kenalah ada ilmu Dan saya tertarik lagi dengan satu kalam Daripada Al-Imam Ghazali Rahimahullah Ta'ala Yang wafat dari uh, yang wafat pada 505 Hijriah Kata beliau dalam kitabnya Bidayatul Hidayah tersebut Dia kata Faman talabat dunya bid-dunya khasi rahma, faman talabat dunya bid-din Kata Imam Ghazali barang siapa yang menginginkan uh, dunia semata tanpa dia mengejarkan pada akhirat maka dia khasi dia akan rugi kedua-duanya. Dia rugi dekat dunia dan dia akan rugi juga dekat akhirat. Tapi kata Imam Ghazali lagi barang siapa yang menggunakan pentas dunia ini semata-mata dia nakkan akhirat, rabiha maka dia akan peroleh kepada dua-duanya iaitu dia akan untung dua-duanya dunia dia, dia untung dekat akhirat pun dia peroleh jadi tuan-tuan kita ni kalau nakkan satu kejayaan mesti kena faham dululah jadi kalau kita tak faham apa saja perjalanan apa saja liku kalau kita tak faham tak ada ilmu tetap kita takkan takkan berjaya jadi saya boleh katakanlah proses dalam persijian halal ni nak kata mudah tak mudah kata tak apa nak kata senang tu tak senang nak kata susah pun tak susah. Maknanya kata kalau ada ilmu, insya-Allah kita boleh lalui walaupun ada cabaran. Tapi ianya bukanlah satu bentuk daripada permasalahan tapi ini adalah sebuah perjalanan bagi setiap seorang yang dikelas sebagai usahawan. jadi ya, Terima kasih puan. Okey ustaz uh, Suhaidi uh, boleh tak ustaz kongsikan bagaimana kerjasama Uh, antara bahagian pengurusan halal Jabatan Agama Islam Negeri Johor ini dengan agensi-agensi kerajaan yang lain ataupun agensi-agensi selain daripada kerajaan dalam memastikan keberkesanan penguasaan dan pemantauan dalam SPHM ini ataupun sijil pengesahan halal Malaysia. Fadal Ustaz. Terima kasih kepada Ustaz Fudali atas soalan tersebut untuk makluman para pendengar semualah ya kami di bahagian Besan Halal Jabatan Agama Islam di Johor kami akan bekerjasama dengan beberapa agensi lah untuk memastikan uh, pelaksanaan pemantauan dan pengawasan ini dapat berjalan dengan uh, lancar sebab ada part-part yang kami tidak boleh uh, mengambil tindakan kerana dia melibatkan agensi-agensi lain jadi untuk makluman tuan-tuan dan perempuan ya, sebab kita uh, terikat dengan akta, pekeliling uh, ataupun arahan yang berkuat kuasa semasa. Jadi kita, kita kena akut dengan perkara tersebut. Jadi antara agensi yang uh, terlibat dengan bahagian kerana ini ialah yang pertama sudah semestinya Kementerian Perdagangan Dalam Negeri ataupun kita panggil KPDN. Yang kedua, uh, kami bekerjasama dengan uh, bahagian keselamatan dan uh, kualiti makanan jabatan kesihatan di Johor yang ketiga kami bekerjasama dengan pihak berkuasa tempatan ataupun istilah mudahnya PBT dan kami juga pada tahun ini kami melibatkan Kementerian Dalam Negeri ataupun KDN dan kami tak lupa juga kami libatkan dengan bahagian penguatkuasaan pejabat kadi di daerah-daerah berkenaan ya. dan untuk makluman tuan-tuan dan puan-puan kenapa kami libatkan pihak KPDN KPDN ini adalah antara kami punya Uh, punca kuasa iaitu di akta perihal dagangan 2011 dan tuan-tuan dan puan-puan boleh rujuk ya boleh uh, baca APD tersebut terutama berkaitan tarifan halal yang yang mana dia jelas di situ tuan-tuan boleh uh, lihat apakah perkara yang boleh uh, dibangkitkan ataupun untuk kita memahami akta piadangan ini kita boleh rujuk pada uh, APD 2011 tersebut jadi uh, penglibatan uh, KPDN ini terutama bagi premis yang tidak mempunyai sijil pelesenan halal Malaysia atau SPHM maka pihak kami uh, ada kekangan kuasa di situ jadi kami minta pihak bahagian kuasaan KPDN untuk delete maknanya dimasuk dan kami akan uh, turut ke belakang, uh, ikut mereka di belakang untuk memastikan apa yang kami nak ini tidak menyalahi tata taa yang berkaitan ya Okay, yang kedua, kami juga melibatkan uh, bahagian uh, keselamatan dan kualiti makanan Jabatan Kesihatan di Johor, terutamanya sudah semestinya lah dia berkaitan dengan kebersihan. Ya. Dan sekiranya pihak uh, BKKM uh, mendapati uh, premis tersebut atau perkilam tersebut melanggar peraturan-peraturan yang telah pun ditetapkan maka sudah, sudah pastinya lah ya, uh, pihak uh, BKKM akan mengeluarkan notis. Notis sebut uh, bermaksud notis penutupan sementara uh, premis atau mengkilang untuk memastikan penemuan-penemuan yang mana dia melanggar peraturan-peraturan dari sudut kebersihan dapat diperbaiki, uh, dibetulkan dalam tempoh-tempoh tertentu yang saya difahamkan selama 14 hari diberi tempoh pada premis untuk dia memperbaiki di sudut kebersihan meningkatkan kebersihan nanti uh, pihak BKKM akan datang segera termasuklah pihak kami di bahagian pesan halal sekiranya kami dapati jawapan sudah pun diberi pada kami maka kami akan membuat pemantauan susulan adakah jawapan yang diberi itu seperti mana berlaku di penis ataupun kilang tersebut ya Biasanya kami juga melibatkan uh, pihak berkuasa tempatan ya sebab sebab apa kami melibatkan pihak berkuasa tempatan PBT kerana dia beras, berada di kawasan mereka ya di, jadi di, di situ PBT mengeluarkan lesen kepada premis tersebut jadi antara satu syarat untuk kita mendapatkan sijil halal ialah mesti ada uh, lesen yang sah ya di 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 kawasan masing-masing di PBT dan dan juga kami ingin berkongsi kepada pihak berkongsi tempatan bahawa di tempat mereka ni ada sekian-sekian ada masalah sekian-sekian ada aduan. Jadi untuk makluman kepada pihak berkuasa tempatan masing-masing. Dan aa, kami juga melibatkan pihak Kementerian Dalam Negeri. Kenapa kami libatkan Kementerian Dalam Negeri? Khususnya di bahagian kuasaan pelesenan dan kawan Al-Quran sebab kita nak kaitkan KDN ada kuasa untuk dia menarik, merampas frame-frame yang mana ayat Quran itu tidak ditulis mengikut spek yang telah pun ditetapkan oleh uh, pihak Kementerian Negeri. Jadi itu bidang kuasa yang kami tidak ada jadi kami libatkan. Di samping itu, uh, pihak kami juga dapati uh, premis-premis contohnya gerai-gerai uh, yang menjual frame kebiasaannya dia akan menjual yang disebut istilah sebagai makanan sunnah. Ya, makanan sunnah tu kadang-kadang ada aduan dari KDN kepada kami Uh, makanan makanan surah tersebut contoh kismis ya yang di yang, yang dibungkus uh, packing tu dia menggunakan logo halal tapi bukan logo halal yang si mana jakim punya just halal sajalah yang bulat tidak ada yang setimana spek yang yang dikeluarkan oleh pihak jakim itu antara yang kami dapati ada berlaku sebab itu kami libatkan pihak KDN untuk kita membuat pemantauan dan kekuasaan dan terakhirnya kami melibatkan juga di bahagian Uh, penguatkuasaan pejabat kali di daerah-daerah sebab kami di uh, ibu jabat ni kami tidak uh, ramai staf untuk kita membuat penguatkuasaan dan juga pemantauan jadi kami melibatkan uh, dua anggota di bahagian penguatkuasaan pejabat kadid daerah untuk membantu kami dan juga sebagai salah satu info kepada pejabat kadid daerah masing-masing bahawa berlakunya perkara di daerah berkenaan untuk maklumat kepada tuan kadi di daerah menggunakan uh, sebagai makluman tambahan kepada mereka. Ya. Mungkin selama ini uh, sebab kita di uh, ibu jabat ni kita tidak ada staf yang ditempatkan di daerah-daerah. Jadi kami minta kerjasama dengan pejabat kajian daerah untuk mengenal pasti dua orang staf di bahagian penguatkuasaan untuk membantu bahagian halal, uh, terutama dalam uh, operasi ya, penguasaan pemantauan di daerah yang kami pegi. Jadi itu antara yang saya boleh kongsi dengan tuan-tuan dan perempuan berkaitan dengan agensi-agensi yang terlibat dengan uh, aktiviti operasi pemantauan, berkuasaan dengan bahagian uh, pusat halal penjabatan agama Islam di Johor baik tuan-tuan dan rahmati Allah SWT kesimpulannya apa yang kita boleh dapat daripada uh, Ustaz Tuan Haji Muhammad Suhadi tadi berkenaan dengan uh, agensi-agensi yang terlibat seperti PBT, KPDN dan juga BKKM yang mana perkara ini kalau kita boleh lihat perkataan halal dan logonya serta labelingnya tidaklah boleh untuk kita ataupun pihak di luar sana yang tidak bertanggungjawab menggunakan sesuka hati kenapa ianya terletak daripada bawah Akta Perihal Dagangan 2011 jadi salah guna maka ia menjadi satu kesalahan. Jadi di depan saya ni kalau kita lihat hari ni roti atau apa juga kek, kalau depan saya yang saya pegang ni adalah kek tapak kuda. Ah kek tapak kuda ni memang sangat disukai oleh ramai dan tumbuh macam-macam macam saya cakap tadi. Banyak sangat dah eh usahawan-usahawan yang buat kek tapak kuda ini. Tapi adakah kek tapak kuda yang mereka produkkan itu mempunyai pensijilan halal? Jadi Bersama dengan kita pada hari ini iaitu jenama Opas ataupun daripada syarikat Lakuda Foods yang berhad yang telah diusahakan uh, oleh Puan Ariyati P.T. Hashim. Jadi, sama-samalah kita membantu untuk bersama-sama lah untuk kita membantu supaya uh, memperluaskan lagi perniagaan dan juga keuntungan. Kenapa? Untungnya peniaga-peniaga Melayu akan memberikan impak yang positif dan juga mereka akan membayar zakat kepada umat Islam seluruhnya. Bersama kami di masa yang akan datang di segmen luaskan jangkauanmu segmen halal insya-Allah dia akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan ke mana-mana. Pada minggu hadapan, kita akan ada lautan eksklusif di kilang Opas Bakery di mana kita akan lihat secara dekat bagaimanakah operasi sebuah kilang roti. Ya, setiap perkara mesti ada ilmu. lah. Eh? Kalau tak ada ilmu, dia akan jadi susah. Lah.